Rakam video kau ni? Video lah. Jangan sebarang. Okay. Ha, kita sekarang nak pergi ride. Kali ni tak ride naik motor. Kita ride naik kereta mahal. Okay, jadi kita nak pergi Teluk Sengat hari ni. Nak makan seafood. Ni driver, supir. Okay. Alright. Okay. Okay. Kita ada kawan. Okay, jom. Okay, biasanya kalau pergi makan-makan ni, kita orang ride naik motor. Cumanya kali ni ride naik motor terpaksa dibatalkan sebab inilah sebab dia. Tayar dah berbulu dah keluar, dia punya benang besi-besi dia tu kan. Nampak banyak tempat kena. Okay. Jadi untuk ride tu rasa macam tak selamat lah. Jadi sebab tu kami set supaya pergi naik kereta, lebih selamat, lebih bertenang. Okay, cuaca hujan tapi tak apa, itu tidak mematahkan semangat. Tengok. Layan cerita kartun. Orang tua layan cerita kartun, inilah dia. Kedai ni namanya Restoran Maklam Seafood Depan Taman. Sekali lagi, Restoran Maklam Seafood Depan Taman. Depan Taman sebab depan Taman Permainan. Okay. Okay, jom kita nak jalan-jalan usia pemandangan Teluk Sengat. Baik. Ada Taman Buaya kat sini. Kita nak pergi tengok, bukan nak pergilah, nak pergi usia Taman Buaya. Ni Taman Buaya ni tak? Banyak dah buaya. Dalam ni? Ya. Okay, ni Taman Buaya. RM7 atau RM8 sekali masuk? Betul. Kalau anda nak pergi jalan-jalan bercuti tengok buaya ni lah dia. Pokok ru. Oh, bukan.
Okey, selamat. Mana.